الى حضره النبي محمد المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه الكرام الفاتحه الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقدة من لساني يفقه قولي اللهم زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة يعني رحمة الله الحمد لله تبشكر هدر كهدر الله سبحانه وتعالى كنا دابا لاقي بسامة بدا ملاميني انتو sama تفسير القرآن إن شاء الله kita masih lagi dalam سورة الأعلى مكية آيات 87 آيات 19 آيات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الاعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي, قدر فهدى والذي, قدر فهدى والذي اخرج المرعى فجعله غثاء احوى, غثاءً أحوى. سنقرئك فلا تنسى. فلا تنسى الا ما شاء الله انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الاشقى ويتجنبها <applause> الذي يصلى النار الكبرى ثم لا, ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّى قَدْ أَفْلَحَ مَنْ تَزَكَّى, أفلح من تزكى وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى بل تؤثرون الحياه الدنيا والاخره خير وابقى ان هذا لفي الصحف الاولى Sahih Ibrahim dan Musa. Sanaqallahul <coughs> Lagiim dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. <coughs> Sucikanlah nama Tuhanmu yang Maha Tinggi yang menciptakan lalu menyempurnakan penciptaannya Tuhan yang mengatur keadaan makhluk-makhluknya dan memberi petunjuk dan Tuhan yang menumbuhkan rumput rampai lalu dijadikannya rumput rampai itu kering kehitam-hitaman Kami akan membacakan al-Quran kepadamu wahai Muhammad sehingga engkau tidak akan lupa kecuali jika Allah mahukan kecuali jika Allah yang mahukannya sesungguhnya dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi dan kami akan memudahkan bagimu ke jalan kemudahan mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat oleh itu berikanlah peringatan kerana peringatan itu bermanfaat orang yang takut kepada Allah akan mendapat pengajaran dan orang yang celaka yakni kafir akan menjauhinya yaitu orang yang akan memasuki api neraka orang yang akan memasuki api yang besar yakni neraka selanjutnya dia di sana tidak akan mati namun tidak pula hidup sesungguhnya beruntunglah orang yang menyu menyucikan diri dengan beriman dan mengingati nama Tuhannya lalu dia solat <tongan> Sedangkan kamu yakni orang-orang kafir memilih kehidupan dunia padahal kehidupan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Sesungguhnya ini terdapat di dalam kitab-kitab yang terdahulu yaitu kitab-kitab Ibrahim dan kitab Musa. Sadaqallahul azim. <tongan> <tuh> Alhamdulillah kita dah bincangkan tafsir surah ini sampai ayat yang berikut fazakir in nafa'ati zikra ayat yang ke sembilan kita flashback balik uh, secara ringkas surah ini. Surah Al-A'la ini <coughs> sama seperti surah-surah yang turun di Mekah menekankan masalah ma'rifatullah, iaitu Tauhid. <coughs> Di permulaan ayat ini bagaimana Allah menciptakan Allah di permulaan surah ini Allah menjelaskan tentang sifatnya sebagai Tuhan yang bersifat rububiyah yang mencipta dengan namanya Maha Suci yang Maha Tinggi yang mana Allah adalah yang mencipta makhluk itu sifat rububiyah Allah Taala ataupun tauhid rububiyah yakni mencipta khaliq ataupun pencipta. Kemudian wallazi qaddara fa Dibentuk, dia cipta. Kemudian dia menentukan sukatan, skema dia, kualiti dia, jangka masa dia. Ciptaan makhluk alam ini yang diciptanya. Kemudian fahada. Dan dia beri bimbingan, tunjuk ajar. Jadi <coughs> kita ni ibarat barang yang dikeluarkan oleh industri atau kilang produk daripada langit yakni produk daripada Allah Subhanahu Wa Taala jadi Allah dah siapkan dia punya template macam mana automotive auto soft macam mana nak selesai macam mana hidup macam mana nak bina macam nak sebagainya itu maksud fasawwa fahada dia dah bagi jalan petunjuk dan Allah berpindah kepada itu kepada selepas itu kepada kenyataan tentang Tengok di luar kehidupan kamu kata Allah hasil ciptaan aku dia yang menciptakan rumput rampai. Rumput rampai ni tuan-tuan kalau kita nak apa? Kita nak tanam semua sekali tak hidup haiwan binatang datang ni tu. Allah ternak hidupkan rumput rampai ni. Dia cipta. Nampak simple ya? sebenarnya tauhid. Dia nak menekankan maks maksud maksud tauhid Siapa yang mencipta rumput rampai? Allah. Simpul ya tauhid. Wallazi akhrajal mara. Kemudian proses berjalan seperti mana makhluk lain, rumput rampai ni hijau-hijau lepas itu kuning, hitam dan mati. Itu proses Allah tunjukkan itu perjalanan makhluk. Jadi kalaulah itu <coughs> yang Allah tunjukkan dia bersifat maha pencipta wahai Muhammad Wahai insan, Quran ni juga aku yang bacakan kepada kamu. Sanuqa ri'u kafala tansa. Siapa yang bacakan Quran kepada mu, Wahai Muhammad? Allah Ta'ala kata, Sanuq. Sanuq Kami yang bacakan Quran itu kepada kamu. Surah Rahman. Ar-Rahman. betul? tu, Al-Lamal. Quran. betul? tu, Kholakal insan. Lepas tu, al bayan menyokong ayat ini. Khalaqal insan, Allah yang mencipta manusia. Kan? Rahman khalaqal insan, allamal Quran yang mengajarkan Quran ni ke nabi, ke kita sehingga boleh mampu kita sebut Allah aja, Allah izin, Allah beri kita. Itu satu nikmat yang sangat besar di sisi Allah untuk insan ini. Allah izinkan kita membaca Al-Quran dengan izinnya. Kalamullah. Alam Al-Quran. Itu alamahul bayan. Bacakan Quran sehingga melekat dalam hati seorang insan Quran. Kemudian memahami Al-Quran kandungan dia. Mujizat dia, hikmah dia, rahsia dia. Dan nilai-nilai ilmu yang ada dalam Al-Quran. Siapa yang ajak? Alamahul bayan yang mengajarkan juga ialah Allah. Dia lah nak bagi tahu kita dalam proses kehidupan ini untuk makrifatullah kita kena sedar tengok keliling kita ni semuanya ciptaan Allah. Allah sediakan untuk kita. Termasuklah Quran. Fala tansa takkan lupa-lupa kecuali yang diizinkan oleh Allah ya. Illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa Allah Subhanahu wa taala dia maha mengetahui yang zahir dan yang batin yang nampak dan yang tersem sembunyi ha. yang mohonglah aku tahu semua sekali kita Allah taala ya ha. Allah menjelaskan kepada kita tentang siapa dia Allah dengan sifat tauhid dia supaya kita makrifah qana dia inilah Allah taala yang mencipta segala-galanya kemudian dia juga mengetahui yang zahir dan yang batin. Yang nyata dan yang tersembunyi. Tersem, ini maksud iman yang nak ditanamkan dalam hati orang-orang yang beriman. Supaya kenal Allah ni sifat dia. Ha, tak boleh main-main. Tak boleh nak kelentong. Ha, maksud dia. Oleh kerana itu. Dan kami akan memudahkan bagimu ke jalan kemudahan mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Kita baca lagi doa kan Rabbi yasir Wala la tu'asir. Rabbi yasir Wala la Sebab apa, apa yang memudahkan kerja kita ialah Allah. Allah kadang-kadang kerja -kadang tu tak terbawa di akal kita nak selesai. Tapi Allah mudahkan boleh selesai. Rabbi yasir Itu maksud Allah mudahkan. Kami mudahkan. Jadi dalam hidup ni tak ada benda yang mustahil, tak ada benda yang betul-betul susah melainkan bila Allah angkat mudahkan jadimu mudah. Itu kata Allah Taala. Maksudnya wahai manusia, kamu ada Tuhan yang memudahkan kamu apabila mula kamu pirujak makhluk. Ha. Timur keadaan, timbul krisis, timbul masalah, menuna ngadu. Ngadu pada Allah Taala, itu maksud dia. Ya. Dan kami mudahkan jalan itu kepada kamu. Apa jalan yang nak ngadu ke Allah Taala ni? Tapi menghadap dia. Apa channel dia? Solat. Menghadap dia. Sampaikan. Ya. Fa'aksiru doa. <coughs> Akrabuma yakunu bainal abdi min bi. Kata Nabi. Syajidun. Detik yang paling hampir untuk manusia mengadu kepada Allah Ta'ala dalam hidup ni ialah ketika dia sujud. Nabi kata fa'aksiru doa. Ketika sujud tu panjangkan doa kamu minta kepada Allah Taala, ya mudah. Kan? Nampak jalan yang Allah suluh dalam Quran ni, dalam hidup ni bergantung kepada Allah, Allah mudahkan urusan. Jalan yang sangat simple, solat. Ha tu maksud dia, ya. Itu kandungan perbincangan yang kita telah bincangkan sebelum ini. Jadi ayat yang berikutnya Fazakir in nafa'atiz zikra. Fazakir ni fa'il amar. Berilah peringatan. Fazakir in fa'ati dzikra. Oleh sebab itu berikanlah peringatan. Kerana peringatan itu sangat berguna, sangat bermanfaat. Salah satu nama Al-Quran ialah zikra. dalam ayat Quran disebut inna nahnu nazzalna dzikra sesungguhnya kamilah yang telah menurunkan zikra zikra itu daripada perkataan zikr zikir zikra dalam ayat itu maksudnya apa ialah Quran Quran juga asal maknanya adalah zikr mengingatkan manusia nama Quran ialah zikra oleh kerana itu Allah kata dalam ayat yang ke-9 ni fazakir oleh kerana itu wahai Muhammad berilah peringatan sampaikan sekiranya peringatan itu ada kebaikan ada manfaat memanglah setiap peringatan mesti ada hikmah dan kebaikan kalau ada unsur kebaikan dalam usaha memberikan peringatan itu Allah Taala kata sampaikan maksudnya dakwah ni jangan berhenti terus apa juga? dan dan perbagaikan... Perbagaikan dakwah yang me, mengandungi makna peringatan zikra selagi dia kata az-zikra maqbulah wal mau'izah masmu'ah selagi masih ada ruang jalan masih terbuka dan tidak ditutup dan ada lagi orang yang nak dengar sampaikan peringatan jadi suruhan fazakir ni beri peringatan ni bukan hanya kepada nabi ditujukan bukan hanya kepada nabi dan bukan hanya ditujukan kepada ustaz dalam balai-balai. ditujukan kepada semua orang beriman beri peringatan tugas beri peringatan ni tugas semua orang yang beri beriman. Paling kurang kita dengan anak-anak di rumah, isteri. Kena ada tugas tu yang kita kena sampaikan. peringatan. Selagi ruang untuk sampainya peringatan tu ada orang masih nak terima, nak dengar. Sampaikan usaha dengan gigih. Dan perbagaikan medium, saluran. Kita berdakwah ni kena macam-macam cara. kan bukan hanya dalam bentuk formal macam ni baca kitab. Banyak dakwah dalam bentuk kebajikan dakwah dalam bentuk menyebarkan ilmu dakwah dalam bentuk majlis zikir dakwah dalam bentuk menyusun manfaat kebajikan dakwah dalam bentuk membasmi mengatasi masalah kemiskinan membasmi kejahilan dan sebagainya itu dakwah permudahkan jalan untuk orang menuntut ilmu itu dakwah perbanyakkan bahan-bahan ilmu itu dakwah banyak jalan dakwah ni perbagaikan, kan di semua orang terlibat Tengok anak yatim, bantu anak yatim, orang miskin, orang fakir, kejahilan, basmi kejahilan. Itu dakwah. Itu termasuk dalam kalimah fazakir. Beri peringatan. Mana semua orang terlibat. Tengok jiran sebelah kita apa nasib dia. <tuh> anak yatim, orang miskin dan sebagainya. Itu zikr. Yang ini terangkum dalam proses dakwah Dan usaha dakwah ini disebut dalam tafsir. Sawa'un hasala minal zikra jamil maksud. Au ba'adih. Kadang-kadang kita nak sampaikan dakwah ni. Kita harap seratus peratus sampai. Tak mesti. Kadang-kadang 10%, kadang-kadang 20%, kadang-kadang 30%, kadang-kadang 5%. Eh? Ha? Lagi ada ruang orang timur dan dakwah tu boleh kembang on. Move. Jangan berhenti, itu maksud dia. Walaupun tidak mencapai maksud yang paling tinggi. Sebahagian yang tercapai maksud dakwah tu. Jalankan. Dan ayat ini juga menyebut, beri peringatan. Sekiranya bermanfaat, ada kebaikan. Ada ke ruang untuk sampai. Sekiranya berlaku di sebalik, orang dah tak nak kan macam yang berlaku pada Nabi sallallahu alaihi wasallam di Taif tu kena halau kena balik nak kena bunuh itu ketika itu sudah tidak ada manfaat peringatan lagi lah tinggalkan ha maksudnya tapi sampai kita ni taklah sampai orang tolak ataupun halang dakwah ni macam tu sekali tak sampai andai kata Sampai pada tahap itu... Orang benci dan tak nak dakwah ni... Ni keadaannya tuan-tuan... Selepas datang Imam Mahdi besok... Turun Dajjal... Turun Nabi Syah... Uh, bumi ni akan aman balik... Tak lama... Eh. Dan berapa tahun ni? 10 tahun ke? 40 tahun... Tak lama Eh. Selepas tu... Bumi akan aman... Damai balik... Dan selepas tu... Datang angin sejuk bertiup mematikan semua orang yang beriman lepas itu tak ada orang, -orang beriman di bumi ni sehingga perkataan Allah pun orang dah tak boleh sebut yang tinggal tu hanya orang kah? kafir ketika itulah berlakunya kia? kiamat eh? dan ketika itu dah tak ada makna tak ada manfaat dah apa yang dianggap sebagai peringatan oleh kerana itu sekiranya masih ada ruang move jalan eh? kalau dah tak ada ruang ha, maksudnya lepas, kita boleh lepas lah. jadi peringatan ini yang kita usahakan yang berupa dakwah ni menyebabkan manusia terbagi kepada dua kepada sasaran dakwah kita yang pertama muntafiin orang yang boleh manfaat dia boleh tak tahu jadi tahu dia boleh jahil jadi orang berilmu dia boleh tak kenal ibadat dapat kenal ibadat dia boleh tak kenal dosa dia tahu dosa dan dia minta ampun kepada Allah Ta'ala. Itu jenis yang bersama. Manusia yang akan dapat manfaat daripada peringatan. Dan yang kedua, غَيْرُ مُنْتَفِعِينَ Orang yang tak dapat manfaat. <coughs> tak dapat apa-apa daripada peringatan. Manusia akan tergolong dalam dua golongan ini apabila diusahakan peringatan dan dakwah. Dalam tafsir jalan lain, فَذَكِّرْ إِنَّ فَعَاتِ الزِّكْرَةِ dia kata ialah peringatan itu sampaikan peringatan itu iz bil Quran sampaikan peringatan itu melalui al -Qur Quran aja Quran ya, ajarkan Quran sebab Quran ni wahyu dan mukjizat antara kemuliaan orang beriman dia boleh baca Quran hinolah orang hidupnya kalau dalam hidup sampai mati tak roti baca Quran ya sebab baca Quran ni dalam hukum fiqah hukum dia adalah fardu ain eh belajar Quran ni sampai pandai baca Quran hukum dia fardu ain siapa tak pandai baca Quran dia berdosa dan dosa ni dosa besar apa nah, sampaikan maklumat tu mudah-mudahan memberi kesan kepada orang yang masih belum pandai belajar Bukan kita nak kutuk, bukan kita nak ina. Beritahu keadaan itu dan masa depan mereka. Ubah. Mudah-mudahan bermanfaat peringatan itu. Kata tafsir jalan lain, Izbil Quran. Sampaikan pengajaran dakwah ini dengan menyalurkan pengajaran Al-Quran. Sebab dia kata, Yani ya wa illam tanfa wa nafu al ba wa adam al al ba al akhir. Dia kata memanglah bila kita menyampaikan, mengajarkan atau menyampaikan maksud Quran ni, dia kata sebahagian manusia akan dapat dan sebahagian manusia tak dapat. Sebahagian manusia akan terima, sebahagian manusia akan tolak. Biasalah kita dengar Allah balik-balik Quran dia balik-balik belajar -balik Quran dia baru kecil main baca Quran sampai pencen dia ingat Quran tu macam belajar syair kan? Kan? Macam belajar novel. Macam tu, ya. Quran ni, dia mu'jizat seluruh ilmu, hikmah, rahsia ada dalam Quran tu. Cakap buk pandai baca, tu boleh lantih lagi tu lah. Itu buk muqaddimah. Tapi baca Quran tu, kena faham. Paling kurang kita boleh baca terjemahan tu untuk tadabbur. Lepas tu, most sekali baca tafsir secara umum. Kemudian tengok pula apa rahsia yang ada dalam tafsir tu. Banyak lagi step-step belajar Quran ni. Bukan cakap kita baca Quran nak baca Qurannya. Ha, tu maksud dia. Tu maksud daripada tafsir jalan lain. Seterusnya, saya zakar umai yaksha natijah. Bila kita ajarkan Islam, ajarkan ilmu, tanamkan keimanan, ajar Al-Quran dan pengertian-pengertian yang terkandung dalam Al-Quran, tuntutan-tuntutan yang ada dalam Al-Quran yang Allah nak kita ada, kita faham, kita amalkan sebagai ilmu. Saya zakkaru may yakhsha Allah Subhanahu wa taala menyebut saya zakkaru may yakhsha Orang yang takut kepada Allah akan mendapat pengajaran. Di sana diikat. Orang yang dapat manfaat daripada Al-Quran ni apa? Orang yang mengiktiraf. Yang pertama yang kenal Allah Ta'ala. Ma'rifatullah. Dikenal ni kalam ni daripada Allah Ta'ala. Dikenal Allah Ta'ala lahirlah sifat khawf. Takut kepada Tuhan. Sifat takut inilah menyebabkan bila dibacakan alunan al-Quran dan pengajaran al-Quran hum minal muntafiin. Mereka ini terdiri terdiri daripada golongan orang yang dapat memanfaatkan makna dan suruhan al-Quran. Dapat dah. Dapat rasa maksud dia. Mayyahafullah Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala Nau min al khawf, lakin yusahibuha ta'zimun lil mukhawif Bila sebut kita ni, bila sebut Allah subhanahu wa ta'ala, antara maksud iktiraf Allah dalam ma'rifah hari kepada dia tu, sama tawhid rububiyah, tawhid uluhiyah dia, kita kenal Allah subhanahu wa ta'ala dalam masa yang sama hati kita, ta'zimul mukhawif. Lahir satu rasaan rohani terasa agungnya Allah ta'ala. Bila sebut agungnya Allah Ta'ala dengan sifatnya maha berkuasa, maka kita rasa kita ni kecil mana? Kerdil sangat. Hino sangat. Kecil sangat. Kalau ada rasaan lahir, rasaan itu, itu maknanya takut. Khauf. Dan Quran sebut khauf ni juga dengan kalimah yakshallah. Innama yakshallaha min ibadihil ulama'. Hanya sebenarnya orang yang takut kepada Allah sebenarnya ialah para ulama. Dalam tu dia tak kata khauf, dia kata yakhsha. Yakhsha ni makna khauf tapi lebih tinggi, lebih mendalam daripada makna khauf. Sebab digunakan hanya sebenarnya orang yang takut yakhsha, dia tak kata khauf. Hanya sebenarnya orang yang yakhsha, yang ni orang yang paling takut kepada Allah ialah para ulama. Maksud dia yakhsha di situ memberi makna perasaan takut lebih mendalam daripada perasaan khauf itu maksud yakhsha jadi Allah Subhanahu wa taala menyebut Saya may yakhsha orang yang betul-betul dapat -betul peringatan kesamat dalam lubuk hati dia tentang peringatan Allah sama ada nikmat ataupun bala dan ujian ialah orang yang betul-betul kena Allah Ta'ala. Yang ni orang yang takut kepada Allah. Wa yatajannabu ashqa' Ayat yang ke-12. Wa <tuh> yatajannabu hal ashqa. Ayat yang ke-11. Wa <tuh> yatajannabu <yang> ke hal ashqa dan orang-orang yang celaka yakni kafir akan menjauhinya. Quran ni yang boleh manfaat, tapi manfaat ialah orang beriman, orang kafir. Sekali-kali dia tak akan timo. Sebab apa? Tak ada, dia tak nampak apa keperluan Quran ni. Dan orang yang tidak beriman ni, sebut sebagai orang kafir ni, dia tidak dapat apa-apa manfaat daripada Al Al Quran. Dan disebut maksud ayat ini ialah ay al balik al shakawah wah wal kafir orang yang paling celaka. Shakawah ni istilah Quran guna sebagai maksud celaka. Orang yang paling tak berguna dalam dunia ni ialah orang kafir. Orang yang tak beriman kepada Allah. Dan inilah yang Allah rakam dalam Al-Quran maksud orang yang paling celaka ni orang kafir dalam ayat 105-106 surah Hud. فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقًا Maksud celaka ni orang kafir ni di sisi Allah Ta'ala. Allah sebut dalam surah Hud ayat 106. Adapun orang-orang yang paling celaka itu mereka dimasukkan ke dalam neraka jahanam fiha zafirun wa shahiq dua perkara dalam neraka dalam neraka jahanam dalam neraka tu orang kafir apa yang akan kedengaran shahiq shahiq menjorit. orang kena sobat macam mana jerit ni sebab orang dalam jara tu, tu kena sobat punggung tu 10 kali 12 kali tu tutup mulut tak? Ha? Tutup mulut. Jangan bagi dia menyorit. Kan, tukang sobat tu kan. Ha, kepala belakang kan. 12 sobatan. Ha. Hancur punggung kan. 12 sobatan. Ya. Tutup mulut apa sebab? Tak boleh menyorit. Allah beritahu dalam surah Hud ni tadi, sifat orang yang paling celaka ni, orang kafir tak mau terima ajaran ni, ni, tak mau terima Quran ni, Zafirun wa syahik dalam naka tu, Zafir. Jeritan. Syahik ni, Syahikun mululung. Dua-dua tu sama ya. Orang Kedah kata, kalau nangis tu, teriak, teriak kalau munyorit tu mai qiau ah ha, ya kiau tu melolonglah ha itu suara yang ada dalam naka sepanjang ada dalam naka tu itulah yang kedengaran suara siapa Allah Taala kata inilah orang-orang di dunia yang engkar dengan Qur quran kufrun ni apa Kafaro ni apa kafaro ni maknanya asal kafaro ni tutup tak nampak Hati yang kufur ialah hati yang tak nampak, tak kena Allah. Tak kena halal haram, tak kena Quran, tak kena itu larangan. Tak kena itu suruhan. Kufur. Ingkar kepada Allah. Apa nasib mereka? فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ Ada pun orang, orang yang paling celaka pada hari kiamat ialah orang yang masuk dalam neraka yang jeritan dan laungnya sangat dah dahsyat syaqawah asqa ni lahilah perkataan syaqawah syaqawah ni apa derita derita celaka dan seumpamanya dan syaqawah ni diddul saadah syaqawah ni lawan ni lah saadah saadah ni apa bahagia syaqawah ni apa celaka dan inilah yang dimaksudkan oleh Allah dalam al-Quran Faminhum syaqiyun wa sa'id. Hud ayat 105. Dan di antara mereka, yang ini orang-orang kafir itu, di antara mereka itu, yang ini manusia syaqiyun. شا, شا, celaka nasibnya. wasaidun dan bahagia nasibnya. Nak cerita tadi. Wa yatajannabuhal asyqah. Orang kafir di dunia ni dia akan tolak Quran. wa haqiqu shaqawa mafat anwa al alam dan antara maksud orang yang celaka ini ialah dia akan dia akan menanggung pelbagai derita seksa daripada Allah Subhanahu wa taala seksa dalam bentuk apa jasadiah tubuh badan orang yang taklah Quran ni tak mempunyai iman ni laluan hidup ya anwaul alam dia akan melalui hidup kehidupan yang menyakitkan sukar antaranya ialah kesakitan yang ditanggung oleh tubuh badan yang kedua nafsiyah jiwa tubuh yang zahir inilah jiwa yang dalam tak pernah aman tak pernah tenang wa a'zamu zalika ma yakunu li ahli dan terutamanya orang-orang kafir ni lebih dahsyat lagi akan menerima azab yang dinyatakan itu Kemana tujuan arah tuju orang kafir yang karni. ni? Allazi yaslan naral kubra. Yang ke-12. Allazi yaslan naral kubra yaitu orang yang akan memasuki api neraka yang besar kubra allazi yaslan naral kubra. Apa maksud dia? Kalau Allah disebutkan Sadaqallahul Azim Itu sifat ditujukan kepada Allah yang paling besar Tak ada yang boleh besar, paling anggung dia lah Tapi bila disebutkan azab neraka ni Dia panggil Uzma Uzma ni daripada Azim lah Maksudnya azab yang paling dahsyat Yang ada sebagai makhluk yang dicipta oleh Allah Ta'ala Atas alam ini Yang paling dahsyat ialah Azab neraka Antaranya Allah sebut manusia yang akan dibakar dalam neraka ni kulitnya fabaddalnahum juludan orang yang kena bakar dalam neraka ni contoh dah azab uzma ni sangat dahsyat ni orang yang bakar dalam neraka kata ibnu abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma sifat manusia dibakar dalam neraka hangus kulitnya dan kulit manusia yang hangus terbakar dalam neraka tu satu jam dibakar kulit bertukar seratus kali jazak ya eh? bukannya sebahagian tubuh seluruh tubuh kita ni dibakar, hangus ganti baru hangus ganti baru macam mana seksa maksimum tu uzma Cuba bayangkan, satu jam kulit ni dibakar hangus seratus kali. Bakar hangus, tumbuh kulit baru. Bakar lagi, hangus, tumbuh kulit baru. Satu jam seratus kali. Kalau sehari 24 jam, kali lah. Seminggu? Setahun? Kalau kau nak sehari di akhirat, Al-Yum Yusawi Al-Fulyum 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 al sehari di akhirat masa dunia selama selama seribu tahun bayang je itu kena buat penilaian tu biar sampai ke akal sebab Quran Quran banyak kalimah suruh kita dengar ancaman Allah Ta'ala ni kemudian dia guna perkataan alam taro alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil kau pernah tengok tak Terjemah literal dia lah. Kau pernah tengok tak bagaimana Allah menghancurkan tentera bergajah? Benda tu dah lama berlaku. Tapi Allah gunakan perkataan alam tara. Sepatutnya Allah guna perkataan alam ta'alamu. Kau pernah tahu tak? Pernah dengar tak? Sepatutnya macam tu. Tapi tak. Allah gunakan perkataan alam tara. Kau pun tak pernah tengok lah. Kita nak tengok mana dia dah. Nabi pun tak sempat tengok peristiwa ashabul apa ni tentera bergajah tapi Allah guna perkataan alam tara. Supaya apa? Supaya kisah ni sampaikan itu bagaimana Allah bertindak terhadap orang kafir, dihancurkan tentera bergajah itu dengan burung-burung yang bawa batu-batu koci lontar hancur. Berantakan tentera bergajah daripada seekor burung yang koci. Alam tara cerita tu Allah beritahu kat kita, tanya tanya kita, kau pernah tengok tak? Maksud dia kau tahu tak dengan penuh yakin sampai seolah-olah kau nampak cerita tu bila yakin sampai seolah-olah bayangan tu nampak pada hati kita wuih ha orang nak yang tu merenung maksud keagungan Allah dalam al-Quran ni dan juga benda-benda yang dianggapnya besar di sisi Allah Taala bertujuan demikian supaya manusia boleh sebut sampai tak sampai Donga tak? Donga. Ini eh, terbayang ha, dia nak Allah nak sampai tahap donga tu terbayang Allah. Kalau seratus kali satu jam bertukar kulit. Kau nak bakar dalam vacuum tu. Vacuum. nak kau nak vacuum dalam tertutup. Bakar hangui tukar kulit baru. Bakar hangui tukar kulit baru. Sejam Seratus kali. Ah ha, cuba kali tengok. Itu maksud alam tara. Kau tengok tak? Artinya kau tahu tak? kau yakin tak seolah-olah sampai kepada pendengaranmu terbayang bagaimana seksonya dengan kau ni Allah nak supaya rasaan itu sampai dalam hati kita ya insyaallah kubra Allah kata orang yang engkar ni dia akan menghadapi azab yang sangat dahsyat. Kubara. Paling besar yang ada mu azab ni ialah neraka. Wa yuqasi harraha dan dia kena tanggung betapa seksanya panas api neraka tu. Kenapa dinamakan kubra nakah tu? Paling besar. Sebab dia buat perbandingan dibandingkan api yang ada dalam dunia ni yang paling panih. Api apa tu? Laser. Laser kan? Laser tu. Hmm. Panas tu. Ataupun uh, yang apa tu? Merah tu apa? Suhu. Tu. Masjid Mekri, Mekri. Raksa kan. Kalau dibakar dia menghasilkan daya panas yang luar biasa tu. Kenapa Allah allazi yaslan narul kubra? Orang yang kufur yang ni akan dihumban ke dalam api neraka yang sangat besar. Besar sangat besar ni banding dengan apa? Dengan api dunia. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dahsyatnya panas api neraka yang akan dicampakkan orang-orang yang ingkar ini narukum hadhihi allati yuqidu adam juz'un min sab'ina juz'an min har min har jahannam api yang ada atas dunia ni kata Allah Taala nak banding dengan api yang ada daripada api neraka api neraka tu 70 kali ganda daripada panahnya daripada api yang ada atas dunia 70 kali ganda macam mana panaih eh 70 kali ganda daripada api yang ada di dunia ni kita masuk dalam tu rebui bakar macam je tak kita tengok mayat orang India kalau bakar kan Kuat api tu eh hancur kan itu baru api dunia 70 kali ganda daripada api yang ada ni macam mana saya ha tu Allah sebut tu alam tara kau tengok tak? Artinya kau yakin tak? Sampai terbayang sobut 70 kali ganda api ni aku ni yang akan bakar kita so, kalau kita engkar atas dunia ni. Subhanallah. Dahsyatnya. Tak wani tu tau. Lahirlah sifat mengakui kekuasaan Tuhan. Takut ke Tuhan. Takut ke azab Allah subhanahu ta'ala. Ikut. Suruh ikut, ikut. Itu maksud dia. Thumma yeah. la yamutu fiha wala yahya. Allah gambarkan dalam tu 70 kali ganda kekuatan api daripada api dunia. Panasnya. Tak mati. Tapi macam mah. Mati. Tak mati macam mana. No? Atas dunia ni kalau bakar rumah pun mati. Dalam tu terbakar macam tu punya dahsyat. Allah Ta'ala kata. Baina yamud wa yahya. Antara mati dan hidup. Nak tengok macam mati. Tapi masih hidup. Tengok hidup macam mah. Mati. Dahsyatnya azab. Kita menunggu seorang kan momo jenyalah masuklah kubur tu tengok bunuh jenyah kan ucamanullah kagak kan jazah eh siapa lah nak kita tak ada lapik, tak ada yang lain boleh nolong kita melangkah amal ibadat kita lah yang kita buat di dunia ni iman kita ni yang kita ilmu yang kita amalkan ni, ini akan bantu kita di dunia kita iktiraf Allah Subhanahu wa taala Jadi oleh kerana itu, apa natijah dia kalau kita aman, amati, kalau kita ambil iktibar, kita merenung, kita memahami elok-elok maksud ancaman Allah dalam ayat tadi, supaya manusia beriman dan menjauhi perbuatan engkar. Allah sebut qad aflaha man tazakka <tuh> dalam surah asy-syam disebut qad aflaha man zakkaha benda yang sama dalam surah Syam disebut qad aflaha man zakkaha sesungguhnya telah berjayalah orang-orang yang beriman yang membersihkan batin dia membersihkan kalbu dia dalam ni disebut qad aflaha man tazakka sesungguhnya berjayalah berjayalah orang-orang yang mensucikan dirinya batinnya Maksudnya ai faza wa man tahhara nafsahu nafsahu wa naqaha min asy wal ma'asi wa sa'ir al akhlaq ar radiah. Maksud berjaya di sini kata tafsir ni ialah orang yang beruntung yang membersihkan dirinya daripada unsur-unsur syirik. Syirik ada dua, syirik jali dan syirik khafi. Syirik yang nyata terang dan syirik yang tersembunyi tersembunyi. Antara syirik yang tersembunyi ialah riak. Riak ni apa? Tunjuk ke orang. Temeng, ek, itu riak. Riak ni syirik khafi. Kalau kita tak faham tu kan kita pakai perbuatan tu akhlak tu. Padahal ditegah, riak ni dosa besar. Riak ni disebut sebagai syirkil khafi, syirik yang tersembunyi. Lawannya syirik yang jali, syirik yang nyata. Kan bahaya tu. Bila kita faham dengan ilmu, kita akan menjauhi sifat-sifat keji ni. Qada aflah haman zatazakka. Orang yang membersihkan dirinya berjaya. Daripada apa? Berjaya dengan usaha membersihkan dirinya daripada perbuatan syirik. Kalau kita tak maji, tak tumpu, persoalan kerohanian ni kita tak ingat ya? banyak orang Allah yang Allah, berapa ramai orang yang Allah beri nikmat dalam hidup yang menggunakan nikmat ni penuh sifat riak, ujub. Ujub ni apa? rasa bangga ek apa rasa lebih pada orang berapa ramai orang yang menggunakan nikmat dengan sifat yang macam tu ujub dengan riak dia dengan takaburnya sombongnya Pada hari itu dosa besar Allah ingatkan orang orang yang macam sifat dia dia bukan orang berjaya dia sebaliknya orang yang berjaya ialah qad aflaha man <tosan> tazakka orang yang mensucikan <tosan> batin dia hati dia daripada syirik akhlak yang mazmumah akhlak yang tercela kemudian bersihkan daripada apa maasi maksiat itu sebab dalam kitab hidayatus salikin tu bab pembersihan rohani ni dengan maksud takhalli bersihkan sifat sifat kaji ni masuk dalam perbahasan kitab tu bab yang kelima kata silap maksiat batin Maksiat batin ni maksudkan oleh kitab Hidayatul Salikin tu ialah akhlak-akhlak kaji yang ada dalam batin kita. Syirik, ujub, takabur, riak, hasad dongki. Itu dipanggil dalam kitab tu, di bawah tajuk, maksiat batin. Jauhi maksiat batin. Maksiat batin inilah yang perlu diusahakan untuk kita bersihkan dalam hati kita, dalam usaha kita menjadikan kita seorang yang benar-benar beriman kepada Allah Ta'ala. Dan orang yang berusaha membersihkan sifat-sifat batin tu tadi, yang disebut akhlak ataupun uh, maksiat batin tu inilah orang yang disebut oleh Allah Taala qada aflaha man tazakka inilah orang yang akan berjaya belajar melangit macam mana pun kepandaian sijil tinggi macam mana pun kalau yang batin ni tak selesai akhlak akhlak mazmumah ni tak selesai maksudnya ibadah dia tak sempurna dia termasuk orang yang akan menghadapi ancaman Allah Subhanahu Wa Taala daripada ayat ini Wasairul akhlak radiah dan begitu juga akhlak-akhlak yang buruk itu jauhi. Itu termasuk menjauhi perbuatan dan akhlak yang buruk itu termasuk dalam usaha pembersihan jiwa dan batin kita. Sejajar dengan kena iman. Qad aflah man tazakka. wa zakaras ma rabbihifasalla dan mengingati nama tuhannya lalu dia solat Allah sebut secara langsung di sini perkataan solat wa zakaras ma rabbihifasalla antara yang dimaksudkan oleh ayat ini ialah Allah menyebut maksud zikir itu secara am. Ya. Wa zakaras marabbi Zikr. Maksud di sini ialah Allah menyebut maksud dan tuntutan zikir itu secara umum. Jadi bila sebut umum, berbagai-bagai lah maksud zikir itu. Antara maksud zikir itu yang dikenaki oleh Allah dalam ayat ini ialah orang yang proses membersihkan diri. Ialah minat tahlil. Tahlil ini apa? La ilaha illallah. Itu termasuk dalam konteks ayat ni. Wa zakaras marabbihi fa salla. Zikir yang bersifat umum. Antaranya ialah la ilaha illallah. Uzkurullah. Ingat Allah, sebutlah Allah. La ilaha illallah. Wa tasbih. Subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Itu tasbih. Wa takbir. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Wallahu akbar itu tak takbir. Itu sebahagian di bermakna wa zakaros marabbihi fasalla. Mimma yub'atsu ala ada'i maftaradallahu. Dan seterusnya usaha kembali beribadah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala antara maksud kandungan ayat ini ialah ada maftaradallahu a'zamu zalika as-salah di antara ibadat-ibadat yang besar ke arah meletakkan keagungan Allah ada ibadat tu artinya lahir bukti bahawa dia mengagung dia meletakkan ibadat ni dengan keagungannya di sisi Allah yakni apa solat solat ni disebut wa a'zamu zalika antara zikir yang besar yang paling hebat antara yang disebut oleh Allah dalam Quran ialah tentang solat. Solat ni hebat tuan. Ha? Solat ni hebat. Sejarah solat pun kita dah tahu kan. Solat ni Nabi dapat ketika Mi'raj. hukum-hukum yang lain Jibril bawa wahyu turun beritahu kepada Muhammad, ah ayat dia ayat dia hukum dia hukum dia. Tapi solat Allah beri by hand dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. By hand. Bila benda bagi by hand ni menunjukkan dia sangat istimewa. Jadi maksud wazakaros marabbihi fasalla antara zikir-zikir yang hebat yang paling tinggi di sisi Allah antaranya ialah solat. Dan ini yang disebut oleh Allah Taala dalam surah Taha ayat 14 wa aqimis salata li zikri Ibadat lain Allah tak sebut khusus macam ni. Allah kata dirikanlah solat yang mana kamu mendirikan solat itu menyampaikan kehendak dan maksud zikrullah tegakkan solat untuk menyampaikan maksud zikrullah ingat kepada aku inti kepada ibadat yang antara yang paling besar ni ialah solat jadi ha. wa zakaros marabbihi fasallah jadi kita dah maklum dalam bagi orang Islam dalam hidup ni apa saja masalah dalam hidup kita ni setelah kita menyempurnakan solat yang wajib, solat yang fardu ni, apa masalah keinginan dan cita-cita yang kita nak capai, kita mengadu kepada Allah Ta'ala. Channel untuk kita, saluran untuk kita mengadu kepada Allah ni ialah solat. Kita dah sebut selalu antaranya solat yang besar selepas solat fardu ialah solat malam. So tahajud. Pagi, uh, malam sebelum tahajud, ada solat yang panggil solat wi, witir. Nabi tak pernah tinggal solat witir. Kalau dia tertinggal malam tu, dia akan kodok siang tu. Kenapa Nabi kodok solat witir? Tu menunjukkan solat witir ni penting. Witir ni kan mana ganjil. Jadi, hamba yang buat solat-solat yang ganjil ni, Allah Ta'ala kata, in, Nabi kata, Inna Allah witrun, Allah tu dia ganjil. Dia asal dia ganjil yuhibbul witra dan dia suka kepada ibadat-ibadat yang sifat dia gan ganjil antara si, ibadat yang Allah suka sifat dia ganjil ialah solat wi, witir 1 3 5 7 9 seterusnya ganjil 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 kan paling kurang sah satu tu kan ni satu benda baik je kan no kan ya kan paling kurang sah Nabi ajar kat kita secara amali, praktikal, dia tak pernah tinggal solat witir, kalau tinggal solat witir, tertinggal malam tu Besok siang dia kodok, apa sebab? Ini penting Kita menelusuri Memahami apa rahsia ni sebalik itu. Nak tahu rahsia tu kena buat lah Contohnya lah, tu channel kita Dengan Allah Ta'ala Minta, buat, tak ada hajat pun buat Allah tahu besok, bila kita berkenak Dia akan sembunakan kenak kita, malam kita Bangun tahajud, sebelum tahajud Witir Siang kita ada doha Sebelum duha ada isyrak. Di sana ada solat hajat. Di sana ada solat istikharah. Di sana ada solat taubat. Banyak solat ni jazak kan? Nak atau nak ya kan? Apa peranan solat ni? Solat ni lah kita menyampaikan hasrat kita kepada Allah dengan bentuk munajat bisik ke Allah Ta'ala. Fa'aksirul doa. Masa sujud tu Nabi kata banyakkan permohonan doa kamu kepada Allah dalam hati. Haa. Ya. Ini maksud tazakka wa rabbih fa Dan lebih khusus lagi maksud ayat ini yang menunjuk kepada solat ialah bihi zikru khas, takbiratul ihram. Yang penting antara permulaan solat tu ialah takbiratul ihram. Ya. Bila kita takbir saja Allahu Akbar Kita dah masuk dalam Tolaik zun. Itu bukan dalam dunia dah tu Hakikat dia macam tu Kita dituntut supaya Melangkah Cuba mencapai makna dan pengertian itu Bila kita salat Allahu Akbar Dipanggil takbiratul Ihram Di sana kan takbir tu kepada makna eh Ihram Bila kita terbayang ihram Pakai ihram tu je tak kan Haji Azad dia rajin pergi Mekah, pergi umrah. Kan? Duduk sebulan, dua bulan kan? Ha. Bila pakai ihram tu, apa maksud dia? Kita terikat dengan peraturan, larangan. Banyak bunuh tak boleh buat. Maksudnya bila takbiratul ihram, ketika itu kita duduk makam ihram dah tak boleh buat benda lain dah. Yang halal sebelum itu dah haram. Hanya perkataan dan perbuatan yang diizinkan oleh Allah sahaja yang boleh kita buat. Itu sebab dalam masalah syafi'i, orang yang suka berdaham <coughs> dalam solat, batal solat. Apa sebab? Sebab ketika solat itu jaga azamatus solat, keagungan solat tu. Sebab apa? Kita sedang menghadap Allah dalam tualik zon. Tak boleh campur perbuatan perkataan lain. Besarnya pun nak solat. Jadi kita peluang nak meningkat maqam dan bertabat kita dengan Allah Ta'ala ni solat. Bangun solat. Sebab Allah kata orang yang kembali mengenal dan mengagung Allah ni ialah orang yang berjaya Ia ni orang yang zikrullah dia mantap berturusan khususnya solat. Dan lebih khusus pengiktirafan dalam solat itu Allah Allahu Akbar dinamakan sebagai takbiratul eh, ihram. Di situlah bermulanya solat. Bermulanya perjalanan rohani kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Setiap pergerakan, setiap sebutan, setiap bacaan yang kita sebut semuanya telah diwahyukan. Tak boleh campur benda lain. Ketika itu nama munajat. Kita sedang berhapan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Orang inilah yang disebut oleh Allah taala qad aflaha tazakka. Orang ini pasti berjaya. Ini sifat dan konsep kejayaan yang kita nak capai. Di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian <tuh>. bal tu'thiruna al ad-dunya bal tu'thiruna al ad-dunya sedangkan bahkan disebut dalam ayat berikutnya bal tu'thiruna al hayat ad-dunya sedangkan kamu yakni orang-orang kafir memilih kehidupan dunia kalau lanjutkan makna dan ciri-ciri orang yang ingkar kufur ni matlamat dia hidup tu dunia dan inilah satu penjajah pemikiran dalam sistem kehidupan kita setelah hancurnya Islam, setelah hancurnya Khalifah Uthmaniyah 1924 sampai hari ini dunia memperkenalkan kepada kita satu sistem yang bersifat antarabangsa yang bersifat global kan? Sistem pendidikan selepas uh, penjajahan seluruh umat Islam diperkenalkan dengan sistem pendidikan sekular. Dipisahkan pelajaran agama dengan pelajaran du, dunia. Sampai hari ini lahirlah dua aliran. Aliran sekolah, kononnya. Satu lagi aliran is Islam dipisahkan. Jadi dua aliran pendidikan ini melahirkan cara fikir yang berbeza antara dua generasi yang ikut aliran ini. Dan lahirlah pemimpin tokoh-tokoh cerdik pandai yang lahir daripada sistem yang cacat ni. Kita tengok dalam sejarah Islam ini tak berlaku. Contohnya salah, salah seorang tokoh yang besar yang lahir tahun 228 Hijrah lebih kurang. Zunnun Al-Misri. Zunnun Al-Misri ni dia muhaddis, dia ahli hadis. Dia faqih. Dia hafal Quran. Dia juga mutasawif, sufi, ulama tasawuf. Dan di samping dia memiliki kepakaran dalam bidang agama ni, dia mahir dalam professional professional course yang dia ceburnya, dia ni seorang pakar kimia, chemistry. Alim, faqih, sufi, muhaddis. Dia juga adalah chemistry. Ha orang dulu. Dan ini dibaca oleh musuh, dia pecahkan sistem ni, dia buat aliran baru, asingkan. Aliran sekular dengan aliran yang bersifat islamik. Lahilah dua aliran manusia. Yang lebay tak boleh baca kitab-kitab engineering. Orang yang ambil engineering tak boleh baca kitab ah ha? Arab. Ini natijah dia selepas perang Salibiah. Kristian menguasai kita. Ha. Di Quran, selagi Quran ada, Quran mencerahkan balik. Pencerahan di bawah Quran nak nyatakan jalan kembali untuk kembali berjaya, setiap orang kena faham balik. Nak ubah sistem ni tuan-tuan. Sistem kita ni dah berjalan, sistem pendidikan kita ni dah berjalan sejak kita mereka tahun 57. Tahun 57 sampai sekarang berapa puluh tahun tu? Nak ungkai senang ke? Nak ubah senang ke? Bukan senang. Diperubah melalui mana? Jangan fikir sistem dulu, fikir kita dulu. Allah la yughayyiru ma biqamin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tidak akan ubah nasib satu bangsa. Allah tak akan ubah nasib satu kaum. Melainkan proses perubahan itu mesti bertitik tolak bermula daripada individu yang ada dalam bangsa tu sebarkan kefahaman bangunkan balik semangat dan kesedaran kita dijajah penjajahan setelah penjajahan bumi ialah penjajahan pemikiran dipanggil Ghazul fikri kita dibentuk contohnya kita ada berdekati diajar kita diajar diajar dengan ke belajar markah ke apa apa se dapat 5A 10A 9A, lepas masuk universiti dapat 4 flat, lepas tu kau akan dapat kerja kalau guru DG 41 akan naik sampai jas, apa uh, apa? A CBA kan, lepas itu pencen, lepas itu mati. Itu yang ada dalam kepala ulama ni Samad. Contohlah. Islam bukan nak ambil kira tu, tapi ini menjadi matlamat Padahal dalam Islam konsep pendidikan bukan begitu. Makin mulah, makin mulah dia tidak disekat oleh angka. Cuba kita tengok hari ini, dunia hari ini, lapis pencen langsung tak bunuh. Jadi kan buruk. Apa sebab? Ya tak kan? Lapis pencen tak kisahlah dia pengarah ke, kutu pengarah ke, KSN ke, lapis pencen dia kan lah. Orang tak panggil dia dah. Orang tak respect dia dah. Tapi dalam Islam kita tengok. Kan? Ulama-ulama Islam. Saya ingat Syekh Muhtada dulu selalu sebut. Kita nak tengok orang ni mulia atau tak mulia di sisi Allah. Tengok hari mati dia. Siapa datang? Ini, ya. Yeah. Kan? Allah. Allah irham tuan guna Aziz. Masa dia meninggal kan? Kerana tu berjalan atas tangan orang sampai ke kubur. Allah irham tuan guna Fadil noh, Highway Jam. Ke utara. Kan? Siapa suruh ikut tu? sepatutnya datang kan kita mati saja azat siapa nak datang usung jenazah kita kan kita kena fikir tu kemuliaan kan ha jadi islam meletakkan kemuliaan ni bertitik tolak bermula daripada kesedaran individu bangunkan balik diri kalau kita di rumah ayah anak dan is, isteri kalau fahaman seperti ini berkembang di semua keluarga, institusi keluarga orang Islam, inilah asas perubahan, mata rantai perubahan yang sangat dominan. Kalau ini tak tercapai, jauh lagi lah. Ya. Kalau ahli keluarga yang doket dengan kita pun kita tak boleh nak bentuk dengan kefahaman ubah daripada dalam, ini pun tak boleh selesai. Macam mana umat yang besar ni, percakapan yang besar ni nak selesai. Tiap-tiap orang kena selesaikan masalah ini. Sebab apa? Allah Subhanahu wa taala menyebut inilah qad aflaha man tazakka confirm kaum si berjaya insyaallah eh kemudian bal tu'thiruna alhayata dunya tapi kamu terpedaya terpengaruh dengan kehidupan dunia kan hari ini telefon ni jadi satu masalah dalam hidup kita tengok telefon ni jam dia lebih banyak daripada kita membaca daripada kita baca Quran daripada kita berzikir daripada kita berfikir dan bertaamul ni habis masa kat sini kalau kita tak betul-betul decide susun jadual kehidupan kita habis masa macam tu ya sebab ini di antara ujian dunia yang Allah beri kita ni kitalah yang kena urus ni sebab kita yang berakal yang isi program ni ialah kuasa yang nak menguasai kita. TikTok siapa punya tu? TikTok siapa punya? WhatsApp siapa punya? TikTok, WhatsApp, Instagram, Telegram. Lagi apa lagi? Kita ni consumer. Manfaatkan. Kita tak kita tak bukan anti establishment. Kita bukan anti pembangunan. Tak, kita manfaatkan. Untuk manfaatkan ini mesti ada pendirian, pegangan. Pegangan itu ialah Islam, iman. Itu sebab Allah sebut qad aflaha man zakkaha. Orang yang berjaya mencabari apa mengharungi cabaran hidup antara ni tadi ialah orang yang hati dia kembali kepada Allah. Itu maksud dia, ya bal tu'thiruna al-hayata ad bahkan ha, tapi Allah Taala kata bal ni tuan-tuan dia nak kalau bahasa kita lah nah sampaikan makna bal tu'thiruna al-hayata ad bahkan tapi apa boleh buat adalah satu lah jazah eh bahkan apa boleh buat kau semua-semua terpengaruh terperangkap dengan dunia tu maksud dia ay la tafaluna ma zakara min min azzik min min tazakki wa zik kalau lupa ha tu sebab antara yang yahudi takut dalam sejarah umat Islam ni antara yang yahudi dan gerakan kerajaan kristian takut ialah gerakan sufi Kerakan tarikat tasawuf. Apa sebab? Orang ni robuh tak empuk. Ya. Oh sufi ni robuh tak empuk. Payah dia nak terpengaruh dengan daiyah-daiyah yang ada ni. Sebab hati dia tersiasa dengan Allah. Ha. Hari itu datangnya keutamaan zikrullah oleh orang sufi ni. Sebab ujian yang datang sama ada daripada dalam nafsu dia sama ada daripada syaitan sama ada syaitan jin dan syaitan manusia datang bertali arus macam mana nak berdepan dengan serangan yang sistematik ni tak lain dan tak bukan ialah pergantungan yang mutlak kepada Allah sebab Allah Ta'ala kata bal tu usirunal hayatat dunia tapi kamu hanyut dengan du, dunia kan kita tengok hari ni penyelewengan pengkhianatan salah guna kuasa Rashuah Siapa buat? Orang Melayu Yang mengaku agama dia is Islam Yang mengaku Tuhan dia ya Allah Yang mengaku Muhammad tu Nabi dia Baru ni Bukit Aman dua orang kan Dia tak kan Dapat Rashuah 1.2 juta Untuk tutup kes Orang yang supply senjata Dekat Yahudi datang Dia tangkap Dia dapat pistol banyak itu. Pek tangkap Usuhan tak tutup kes supaya yang bekalkan senjata tu terlepas. Dapat 1.2 juta. Lelap mata. Betul lah tu. Kalau superintendent pun gaji sama pencen je tak? Dapat tak? Simpan sampai 1.2 juta lah. Dapat tu? Tawabat tak dapat lah. Galap mata. Bilo lagi. Ni apa luang 800 ha? 1.2 juta. Kerja pencen masuk balik kerja pencen sekali lagi. Tak pek banyak ni nak nyimpan dah. Galak mata. Ketika itu perhitung dia apa? Bal tu'usirun al-hayat dunia Ketika itu Tuhan kamu ialah dunia. Maksud dunia ni duit, pangkat, pengaruh, kedudukan, kuasa. Itu dunia. Dan dunia ni dia jadi Tuhan dalam hati kamu yang menghukum perbuatan kamu ni elok ni tak elok ni halal ni haram. Itu maksudnya syirik yang disebutkan Tidak. tadi itu. Sama ada syirik itu bersifat jali ataupun khafi. Syirik yang nyata ataupun syirik yang bersifat tersem, tersembunyi. Ketika itu, nafsu adalah Tuhan. Jadi orang yang berjaya ialah Qad aflah man tazakka. Orang yang selamat ialah orang yang hati dia hidup dengan zik, zikrullah. Ini pentingnya zikrullah ni dalam hidup. Ini pakej orang sufi, dia jaga zikir ni sebab ni lah. Jangan hanyut dengan du? dunia. Ujian dunia ni payah tuan, tuan ya. Sangat sukar untuk ditolak. Ha nah, jadi sifatnya orang terpengaruh dengan dunia ni dia akan tinggalkan usaha pembersihan batin ni. Usaha zikir, persoalan solat menghadap Allah Taala ni dia tak jadi keutamaan. Tinggal khaja dunia. Sedangkan Allah kata wal akhiratu khairu wa abqa akhirat ini janjikan nikmat 99 nenda kat okay, sana tu kalau kau cerkam lebih besar daripada nikmat dunia yang kau buru ni sebab kita tengok dalam surah duha bila wahyu terputus nabi terpinga-pinga terkapai-kapai berasa ditinggalkan oleh Allah taala dan attack daripada kaum musyrikin makin kuat Muhammad sudah ditinggalkan oleh tuhannya syaitannya provokasi kasih rasulullah terkapak-kapai bingung susah hati tertekan sebab Nabi naik ke Gua Sur ke Gua Herak dia kata naik atas bukit dia terajin bawah mati lebih baiklah. seolah-olah ditinggalkan oleh Allah dia rasa Allah macam benci ke dia kan lepas itu turun wahyu tu putus lama lepas tu turun wadduha demi waktu tu Wal-layli iza saja. Malam yang semakin gelap. Ma wadda'aka rab buka. Wa ma qala. Ha, ini setuhan Allah Ta'ala. Wahai Muhammad. Aku tidak pernah tinggalkan kamu. Dan aku tidak ada perasaan benci pada kamu, wahai Muhammad. Kau jangan sangka macam tu. Don't worry. Jangan bimbang. Jangan ada sangka macam tu. Setiap langkah, setiap detik, setiap saat yang berlalu ni, aku bersamamu, wahai Muhammad. Wahai insan. Tak ada satu detik yang berlalu ni Allah lepaskan kita ma wadda'ak wa ma qala aku tak pernah tinggalkan kamu aku tak pernah benci kepada kamu walaupun kamu berdosa contohlah ma wadda'ak rabbuka wa ma qala lepas tu <tik> walal akhiratu khairul laka minal ula ingat wahai Muhammad ujian kamu tanggung dalam usaha Zikrullah membersihkan hati kamu Yakin kepada Allah menghadapi cabaran-cabaran Daripada orang kafir ini kau kena sabar sebab ganjaran kau yang akan aku beri di akhirat esok walal akhiratu khairul lakaminal minal ula apa yang kau tanggung atas dunia ni tak sebuah mana dengan berbanding ganjaran yang akan kau dapat di akhir di akhirat Ini penawar dia atas dunia ni Allah beri satu nikmat nikmat Allah taala pada alam mana satu kata nabi satu Allah beri ke dunia 99 Allah simpan di syurga nak yang satu kau nak 99. Tu maksud dia. Allah Taala kata walal akhiratu khairul laka minal ula. Kau sedih, kau duka cita, kau tertekan, kau terkapai-kapai ditekan oleh gulungan musyrikin Mekah wahai Wah, Muhammad Wah, sabar. Itu ujian yang aku beri kepada kamu. Ganjaran yang sangat besar di akhirat. Jangan bimbang. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Ayat ni menjelaskan bal tu sirunal hayatad dunya. Kita habiskan usia kita, mengajar dunia ni sampai pencen sampai mati yang kita kerja tu hanya sah satu nikmat ni keseluruhan yang ada di bumi ni satu ya 99 simpan dekat syurga maksud di sini rasional orang cuba di orang beraka orang yang kerja hanya satu tinggal ke 99 cakap bodoh ni orang bangang cakap bodoh eh, lah kalau orang tanya ni orang bangang kau cuba di ini orang bangang the stupid boy Kan ya, sebab apa? Buang 99, ambil sah satu. Nisbah kepada Allah sebut bal tu sirunal hayatad dunya. Kamu terpukau dengan nikmat dunia ni yang halal yang haram, baik hook baik semua kamu sapu. Tak nampak ini larangan Tuhan. Sanu 99 pasal apa siapa? kau tak? Robot walal akhiratu khairul laka minal ula. Allah sebut wal a walil walal akhiru khairu wa abqa. Dalam ayat ni Allah sebut akhirat yang ada ganjaran besar yang menunggu kamu wahai orang-orang beriman wahai Muhammad khairun the best terbaik excellent wa abqa dan lebih abadi. Lebih ha? abadi. Sebab nikmat yang sangat luar biya, biasa. Biasa dan nikmat yang kekal abadi wala yulhiquha zawal yang tak pernah padam nikmat tu berbeza khilafan lid berbeza dengan nikmat dunia ni yang kita kerja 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 akhirnya tinggal tunjalah tak kita bekerja katalah 35 tahun tu buru macam-macam usaha kita tu, tu nak pangkat tu kan kita nak kalau kita pencen paling kurang pangkat kita kalau junior dapat dia punya ranking 52 atau 54 ataupun jusa kan itu kata pulun tu dia pun mula kerja sama lah macam kita kerja bayang kerja, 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 kerja sampai pencen bayang pun berhenti kita pun berhenti Okey, dapat nak makan pencen sebih 35 tahun dapat pencen 60% lebih jazak ya, kan kalau gaji 15,000... 60% apa? 8,000 sebulan. Sebelum tu 50,000, pencen dapat 80,000, 60%. Sampai bila kita dapat makan nangit 8,000 tu, Tok? Ha? Pen mati. Katalah Jusa kan? Dia pencen Jusa, dapat 10,000. Lepas mati, dapat tak jusah atau pencen tu? Itu persoalan ni. Dunia yang kita kajar ni ambil lah. Tapi kau nak ingat bono tu tak kekal dan bono tu tak boleh bawa balik sana. Fazakir inna fa'ati zikrah. Beri peringatan yang kau boleh bawa balik sana ialah amal soleh kau. Bila sebut amal soleh ni ibadat. Ibadat ni multi. Berbagai-bagai. Wabud ibadat tu. Sebab ibadat yang kau buat tu seolah-olah lah kau tempoh satu kad nama dia American Express. Kau boleh bawa travelling sana besok. Boleh pakai tu yang ada pencen jusa apa semua tadi tu sampai takak kau mati tinggal tak boleh pakai yang boleh pakai kad yang kau buat balik tu American Express tu duit ringgit tak laku sana pergi Switzerland nak beli barang pakai ringgit laku ke je tak tak laku dalam nilai kita kau cik. euro ni sekarang ni satu euro doket enam ringgit kan nilai kita kau cik. tak laku duit kita tu kena pakai American ekspres atau kad-kad yang seumpamanya. Pui sanun. Tak ada hal. Apa nak beli? Nak beli susmen? Jam. Boleh-boleh guna kad. Itu ibadat. Kad tu kiasan kepada ibadat yang kita buat di dunia ni. Itu yang kita akan bawa balik nanti. Yang tadi kita kerja pangkat-pangkat-pangkat dunia nekmat bangunan apa yang kita bina tu. Semua tinggal. Tak ada manfaat. Ya lait la ya ya al qadiyah kata Quran. Itu rintihan orang nak mati. Ya laitahil qadiyah aduhai. Dia kata. Silap. Ingat mati ni habis. Rupa eh. Ingat mati ni pun sudah. Rupa eh. Ada. Sesi lain. Itu itu rintihan orang nak mati. Satu lagi. Ya laitani Alangkah malangnya sio-sio-nya hidup aku selama ini rupanya ada lagi hidup selepas mati alangkah baiknya kalau aku mati ni jadi tanah tahu khamaya isal ahlal kubur Allah Taala kata inilah punya soalan ahli kubur tengok-tengok dah -tengok mati tak ada apa kemoga hanya ganggu masa lama ni habis begitu saja termasuk wal akhiratu khairu wa abqa ingat apa yang kita buat ni adalah untuk masa depan kita di akhirat diriwayatkan diri oleh ibnu jarir daripada ibnu masud radhiyallahu anhu ibnu masud baca subbihis rabbikal a'lal ladhi khalaqa fa sawwa sampai ayat bal tusirunal hayatad dunya sampai ayat tu Dibaca bal tu sirunal hayatad dunya. Ayat 16. Bila Ibn Mas'ud baca sampai ayat tu tarakal qira'ah. Dia berhenti baca. Wa aqbala ala ashabih. Dia menghadap. Ini cerita pada Nabi ni. Nabi baca, habis sampai kat situ, dia menghadap para sahabat. Apa Nabi kata? Asarnad dunia alal akhirah. Kita ni lebih terpukau dengan nekmat dunia. Fasah kata al-qawm. Sahabat semua diam. Faqal, Nabi kata. Asarnad dunia li'anna ra'ayna zina sebab apa kita terpukau dengan dunia, lupa kepada Allah, lupa kepada iman, lupa kepada ilmu, lupa kepada mujahadah. Kenapa kita lupa, kata Nabi? Sebab kita terpedaya dengan perhiasan du dunia. Dekor. Ya. Kaya dengan kaya, bodoh dengan duit ni, pangkat dengan pangkat kan. Eboh dengan sandiwara hidup dunia ni. Sebab Nabi kata kita terpedaya, terpukau dengan perhiasan yang menarik atas tu du, dunia ni. Siapa nama sahabat Nabi yang kubur dia ada dekat China? Ha? Sa'ad bin Abi Waqqas. Cuba tengok foto tuan-tuan. Dia pada Madinah tu ke negeri China. Apa ni dia palanya pergi negeri China tu je tak? Nak buat apa? Apa risalah mesej yang dia bawa? Meninggalkan negeri, anak isteri, harta, segala-galanya tinggal, pergi ke negeri Cina. Untuk apa je tak? Untuk dakwah untuk Allah dan Rasulnya. Mati terbuang ke negeri Cina. Kalau kita tengok foto, semenanjung tanah Arab tu tuan-tuan, ke negeri Cina tu jauh. Kemarin kan dia bahasa ekspres Ni untuk, ni kuduh La ilaha illallah Apa sebab sanggup tinggalkan ini? Mengajar kemuliaannya dijanjikan oleh Allah Al Orang yang mati dalam perjalanan macam ni Macam mana kedudukannya di sisi Allah Ini maksud ayat Wal akhiratu khairu wa abqa Wal akhiratu khairu wa abqa Nabi kata kenapa kamu terpukau dengan dunia ni? Yang kaya dengan kaya, yang mewah dengan mewah, yang pangkat dengan pangkat, yang yang bergaya dengan gaya. Eh. Lupa kepada dakwah. Para sahabat ni tinggalkan negeri, pergi ke situ. Uqbah bin Nafiq, dia pun dalam Madinah, mati di Afrika Utara. Yang di Turki siapa? Abu Ayyub Ansari. Cuba bayang tengok tuan-tuan. Ini contoh ikon kita. Idola kita. Abu Ayyub Ansori orang yang mula-mula mewakafkan tanah ni untuk buat masjid Quba. Masjid pertama di bumi Arab. Dia tak mati di Madinah, dia mati di Turki. Sebab menyahut tawaran Rasulullah latus latuf Nabi sebut sebelum dia wafat, dia kata selepas aku wafat Konstantinopel akan ditawan. Konstantinopel adalah Turki. Pusat kerajaan Kristian Ortodoks di zaman tu di Eropah. Nabi kata, Konstantinopel akan ditawan oleh umatku. Khairul Amir, Amir Huah. Pemimpin yang memimpin tentera yang menawan Konstantinopel adalah pimpinan tentera umatku the best. Ini tawaran Rasulullah. Tawaran Rasulullah, tawaran Ibrahim. Allah. Wahai jayish tilkal jayish. Sebab tentera yang dapat menawan kota Konstantinopel itulah tentera umatku yang terbaik terbaik di sisi Allah dan Rasul. Ini yang mereka bu. Harganya mahal. Cuba tinggalkan negara, negara ini, mati di perbatasan, mati di Turki. Buaya ansari. Disambulkan makam ni tu. Allahu akbar. Mati terbuang kalau ni sebelah dunia, tapi di sisi Allah walal akhiratu khairu Wa abqa. ani ya yang jadi matlamat yang kita kerja. Tu contoh para sahabat dulu tunjuk ke kita sebagai satu idola. Kan? Nabi kata kenapa kamu terpukau dengan dunia ni? Jumut tak boleh bergerak. Mati dengan nikmat yang ada sebab kamu terpukau dengan hiasannya. Wa nisa'uha kamu terpukau dengan wanita-wanita cantik. Saya ada kawan seorang dulu kerja dia kebetulan belajar di Timur Tengah tapi belajar di ya, di sebuah hotel yang lima bintang di Kuala Lumpur lah kerja dia menyediakan perempuan-perempuan sundal untuk orang-orang politik Melayu nampak tuan-tuan Tua lah. ni tahun 90-an tu bangkor lah melayani nak darah nak darah yang lawa-lawa dia cerita kita kata kat dia kau tak berdosa kau kau tak takut kau, kau kaya Tuhan kalau baik. Dia kata, saya cari joki yang tu buat dia dia lah. La ilaha la, illallah. Kalau bay pun mengepet, kalau tak lah bay, dia mengepet lah. Pelanggan dia lah politik-politik, politikus-politikus Melayu. Yang rakus. Nabi kata, sebab apa kau hanyut dunia ni? Sebab kau terpukau dengan perempuan. Betul lah. Itu politikis Melayu tu. Kalau kita detailkan siapa orang tu, nampaklah kan daripada parti mana. Hmm. Melayu, Melayu, Melayu. Itu kajar. Eh? Kau baik jahat, tu bongkar. Salah. Allah Ta'ala tengok. Kan? Nabi kata, sebab apa kamu terpadaya dengan dunia? Sebab perempuan. Berapa ramai tokoh yang jatuh dengan sebab perempuan. Kan? Ngepet Melayu, Melayu, Melayu. Itu apa ni kuat? Layan tino. Kan? Ngarut banyak kan? Tu eh. Ya. Nabi dah sebut dah. Ya. Wa ta'amuha ka hawa khayal dengan sebab apa? Makanan nikmat yang ada. Wa syarabuha minuman. Wa zuyat an al-akhirah. Fakhtarna hmm. hadha al-ajil wa tarakna ajil. Allah Nabi kata, Allah jauhkan daripada pandangan batin kamu melihat hakikat yang ada di akhir akhirat. Dah kalau baca dunia hidup siang malam, dah nampak akhirat macam mana? Jikir dia, duit. Dunia, perempuan, makan, minum, ngayau kan? Tak ada kalimah Allah lah hati. Zuwait anal akhirah. Nabi kata, pisahkan hati kita daripada melihat hakikat yang ada di akhirat akhirat. Dan kita tinggalkan akhirat, kita kajadu dunia. Inna hadza la fi suhufil ula suhufi ibrahi ma Musa. Dan inilah mesej yang terkandung dalam kitab yang diberi kepada Musa kepada Nabi Ibrahim yang berupa suhuf dan juga kitab yang diberi kepada Musa alaihi salam. Mesej dia sah? sama. Musuh kamu yang akan menggelincirkan kamu daripada Allah ialah dunia dunia bal tu'thiruna alhayata dunya isi yang sama kandungan kitab yang disampaikan kepada Ibrahim Khalilullah dan isi yang sama yang disampaikan ke dalam kitab yang berupa wahyu kepada Nabi Musa yang namanya kitab Taurat isi yang sama yakni perjalanan maksud dia Allah nak beritahu qad af man zakaha. dan Allah nak beritahu wal akhiratu khairul lakaminan ula au Walal, wal ah, al akhiratu khairu wal akhiratu khairu wa abqa kau berjaya untuk mendapat nikmat yang kekal di akhirat dan dunia ni menjadi cabaran kepada kamu ini jugalah kandung isi kandungan yang ada dalam kitab Musa dan kitab yang disampaikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam wallahu a'lam bissawab al-fatihah 再往 a 一点。